Assalamualaikum. Dengar tak suara saya? Aina dengar tak suara saya? Dekat YouTube as usual, masukkan nama untuk Gmail ni saya tak janji tau. Saya takut connection tak kuat tiba-tiba. So nanti kalau apa-apa masalah kat Gmail, nak terus pergi ke YouTube pun tak apa. Anis Syamini. Semua okey ke? Sihat ke? Apa dia kata? Blackout? Dekat asrama? Sekarang dah ada belum? Belum lagi? Dia tu korang punya phone ni ada internet, ada bateri tak? Boleh charge telefon tak? Oh, dah set cara lah. Misalnya lah, banyak betul juga Ada yang bawa extension rasanya tu. Trip ke apa? Dah beritahu kat fellow dah. Tak pun pagi ni beritahu dekat ni, dekat punya penyelidik asrama. Jadi tunggu jap lagi 2 minit, tunggu kawan-kawan masuk. Sementara saya ambil keterangan.
Okey. Nur Atika Ayuni. Okey. Nama lagi tak masuk ni. Satu je pesan saya, korang dah dekat nak exam kan. Mungkin korang akan rasa penat apa semua. Tapi kalau boleh, cuba bersabar. Sebab apa? Macam-macam lagi yang awak nak lalui depan ni. Satu je advantage awak dulu kat matrik ni. Apa dia? Awak punya subjek sikit je. Tak banyak je kat sekolah. Walaupun cepat dan banyak. Tapi awak hanya fokus pada 4 subjek saja. Okay, ada masalah apa-apa tak sebelum kita start kelas ni? Ada nak cakap apa-apa ke ataupun ada nak request apa-apa ke? Ada nak komplain apa-apa ke? Tak kisahlah apa-apa pun. Tadi Arif Aiman rasa macam masuk Gmeet. Tapi beberapa kali terkeluar. Tak boleh masuk internet kot masalah. Okay, hari ni saya janji nak settlekan untuk chapter 10 kan? Chapter 10 pula, chapter 9. Memang lah chapter 10. Dah try dah semua soalan? Sudah. Kira okey dah kan? Okey, dekat Gmeet tak keluar kan lagi ni? Kenapa dia tiba-tiba hilang? Okey, tak apa. Saya share balik. Okey. Okey. So, untuk chapter 9 yang bahagian business and economic ni sebenarnya tak banyak benda. Okey, kalau saya boleh concludekan dia, you hanya perlu tahu konsep basic sahaja. Konsep basic dia apa? Okey, dalam perniagaan, dalam ekonomi lah, ni you dah sebenarnya dah ada basic dah. Kita tahu kita boleh tetapkan harga untuk produk kita, betul tak? So, harga dalam produk kita ni, kita biasanya panggil dia sebagai price demand. Saya rasa memang tak boleh lah Gmeet ni. Gmeet ni memang tak boleh nak untuk present dia tak boleh lah. Okay. So kalau siapa-siapa yang rasa takut tak nampak ke, tiba-tiba terkeluar, baik awak masuk dalam YouTube lah. Okay, so price demand. Price demand ni apa maksud dia? Dia berkaitan dengan sama ada saya tahu saya tutup kamera. Okay. So price demand ni berkaitan dengan permintaan. Okay, kita buat harga biasanya bergantung pada permintaan, betul tak? So sebab tu kita dalam matematik kita boleh represent di dalam bentuk equation.
So sebab mungkin akan jadi demand tak banyak, so harga kena turunkan, ataupun demand banyak, so kita boleh up lagi harga. Biasanya macam tu lah kan. Okay, so dalam ni kita akan biasanya akan ada price demand function. Okay, price demand function P of X. So X ni biasanya kita labelkan dia sebagai kita punya P of X is our price demand function, where X is usually the quantity. Okay, kita nak jual tu mesti bergantung pada quantity lah. Bergantung pada quantity. So, ini price demand function. So, apa lagi kita boleh relate? Yang kedua adalah kita ada cost function. Cost function ni apa? Okay, cost function kita akan ada cost kalau kita nak berniaga. Contohnya kita nak kena jaga bahan-bahan raw product, raw material semua. Lepas tu apa lagi? Cost dia kita perlukan mungkin untuk pekerja, gaji pekerja. Saya rasa yang gym ni awak boleh tutup kot. Saya rasa saya nak tutup lah gym ni. Adini, Wahida, Hanan, awak boleh tengok YouTube lah. Memang tak boleh lah. Tak kuat lah gym ni. Okay, sorry ya. Saya akan left. Okay. So, kita teruskan lah. So, cost ni biasanya kita akan ada dua jenis lah. Satu variable. Satu lagi adalah fixed cost. Fixed cost ni yang biasanya bergantung pada macam sewa, kita nak berniaga mesti kena ada tempat untuk buat perniagaan tu. Sewa ataupun kilang kita. And then bills, utilities semua tu kita panggil dia sebagai fixed cost. And then variable ni dia bergantung kepada kuantiti kita. Setiap barang tu ada dia punya cost masing-masing. Satu kalau nak hasilkan satu produk kita ada cost dia. And then seterusnya kita ada apa? Yang ketiga adalah revenue. Revenue ni apa? Okay, revenue adalah formula untuk kita dapatkan hasil. Okay, bila kita jual satu produk tu, kita akan dapat duit. Betul tak? So, itulah revenue kita. Hasil kita bila kita jual satu produk. So, revenue biasanya satu produk kita ada satu harga. Kita fix lah satu harga kan. Tapi kalau 2 produk, kalau 10 produk, so that's why revenue ni kita kena darabkan kuantiti dengan price demand function. So, how many product that we sell multiply with the price itself. So, this is revenue. Itu yang ketiga. Dan yang keempat yang awak kena tahu adalah dia punya profit. So, profit adalah hasil keuntungan terakhir kita. So, revenue hasil yang kita dapat daripada jual produk kita tu, kita kena tolakkan dengan cost kita. Barulah kita boleh dapat, oh inilah untung kita. Okay, benda ni simple. You guys faham dah benda ni kan? Cuma kita sekarang represent dia dalam bentuk matematik. So, X quantity ni kita panggil dia sebagai level, production level. Okay, kalau soalan tadi pasal production level, so what is the products that we are selling? Ataupun berapa banyak produk yang kita perlu jual untuk dapatkan revenue tertentu ataupun profit tertentu ataupun macam mana kita nak minimizekan produk, minimizekan cost. So, kita hanya boleh jual berapa banyak produk. Ada setengah tu 10 produk akan minimizekan kita punya cost. Tapi kalau kita mungkin jual 11 produk, kita kena tambah raw material tu lagi banyak lagi. So that's why it depends lah. So, nak tengok maximum, minimum ni semua kita applykan differentiation. Because dalam differentiation kita boleh buat apa? Kita boleh cari minimum dengan maximum point. Macam yang kita buat dekat dalam chapter bahagian yang awal kan. Part lecture yang kedua. Kita belajar nak cari minimum dan maximum point. So, kita apply lah benda tu. Nak cari maximum minimum point, apa yang kita perlu buat? Kalau nak minimize cost, maksudnya C prime X equal to 0. Kalau nak maximize, so biasanya kalau cost kita nak minimize. Kalau revenue dengan profit, biasanya kita nak maximize. So, semua ni kita kena cari derivative dia. Revenue pun R prime X equal to 0.
profit pun pi prime x equal to 0. Okay. Satu lagi, cost ni, kita ada variable cost, dia mungkin datang daripada dia punya raw material untuk produk tu. Satu lagi adalah bila kita dikenakan tax. Okay. Variable ni ada dua, satu untuk raw material, setiap produk berapa banyak raw material kena buat, kena keluarkan. Satu lagi adalah tax. Kalau awak dah tengok lecture, awak nampaklah kat mana yang soalan yang ada pasal tax ni. Okay. Okay, so ini briefing untuk chapter bahagian lecture subtopik yang ketiga. Okay, so sekarang kita tengok untuk soalan tutorial lah. Saya kata itu nombor 5 nak bincang kan sampai nombor 13. Okay. Okay, jom. Okay, let's see the question together. Given dx is the price demand function. So, dia boleh jadi dx ataupun px ni biasa kita gunalah. Salah satu. Benda ni sama. P represent the price, D represent the demand. So, both are the same. Is the price demand function and the cost function is Cx. So, we have price demand and we have cost function here. Okay. So, kalau kita dah ada dua-dua ni, soalan dia minta apa? So, biasanya kita akan highlight lah benda-benda penting ni. Okay, so the price function or demand function is 8 minus 0.0025x and cost function equal to 600 plus 7x. Expressed in the term of x, the question asks you to find revenue function. And then for B, profit function. And then C, average cost function and marginal average cost function. Okay, so untuk yang soalan yang C ni sebenarnya kita dah tak bincang dah. So kalau tengok dalam kuliah pun saya dah buang dia. Soalan ni tak ada. And then average revenue function and then average profit function. So kita ada 5 benda nak buat ni. 5 benda ni yang penting lah. Bagi saya cek kejap ya, bahagian LO kita ni. Okay, kita hanya belajar average cost, marginal revenue, marginal profit. Okay, tak ada kat sini marginal average cost, tak ada. Okay, so you can ignore question yang marginal average cost function ni. Okay, so untuk soalan A, kita nak cari revenue function. So revenue function, it's represented usually as Rx. So apa formula dia? X multiplied by the price demand function. Our price demand function represented by dx. So you kena represent this sebagai dx lah. So it will be x multiplied by 8 minus 0.00025x, which is equal to 8x minus 0.00025x square. Expand sahaja. Okay. So seterusnya, soalan B, dia minta profit function. Profit function biasanya kita represent as pi x. Ataupun ada setengah dia guna P besar X. So kena hati-hatilah. Kalau price function P kecil. Profit function ada setengah soalan dia guna P besar. So kena hati-hati. Okay, tapi saya suka guna pi lah, nak bezakan terus dengan price function. So pi X is pi RC. Pi RC. So R is revenue. C. So minus the cost function. So revenue kita dah dapat di soalan A. So 8x minus 0.00025x square minus the cost function. Jangan lupa letak bracket. So cost function kita adalah 600 tambah 7x. Okay. So kesalahan biasanya, contoh kalau korang salah revenue, so akan salah lah profit. Okay. Kalau dalam working guna, kalau dia memang soalan yang macam mana cakap, soalan subjektif, walaupun you salah revenue, kalau you buat working betul, revenue minus cost, kita akan kata carry forward. Okay, kita gunakan dapatan awak daripada revenue ni, betul tak you tolak cost?
walaupun salah revenue awak ni. So you still ada markah untuk working di situ. Tu sayangnya kalau objektif, memang kalau salah revenue, salahlah profit. So that's why you kena hati-hati. Okay, so disadvantage sebenarnya. Okay, so seterusnya untuk soalan ni kita expand lah negatif ni, darabkan negatif ni. So it's 8x minus 0.00025x square minus 600 minus 7x. Ada soalan, madam, kalau saya terus bagi jawapan boleh tak? Tak ada masalah. Maksudnya you dah congak kat sini. So you guna formula betul, you dapat jawapan betul, betul. Okay, so dapat apa ni? 8x tolak 7x jadi x saja. So biasanya kita letak kuadratik letak kat depan lah. Negative 0.00025x square and then plus x minus 600. Okay. So ini jawapan kita. Okay, ini untuk B. Untuk C, average cost function. So average cost function represented as, so kalau average it will be bar. So cost, average cost C bar X. So kalau average maksudnya apa? Kita ada dah cost. Cost untuk kita keluarkan bagi X products. So kalau average maksudnya kita kena cari purata dia. Kita kena bahagi dengan kuantiti yang kita nak jual tu. That's why the formula is CX over the quantity. So C kita adalah 600 tambah 7X divided by the quantity that we want to sell. So it will be 600 over X plus 7. You boleh pecahkan dia kat sini. Kan? 7X bagi X jadi 7. So this is your average cost function. Soalan D, dia minta average revenue function. So average always bar. So revenue is R, average is bar. So R bar X sama dengan RX bahagi dengan quantity juga. Okay, so dia akan jadi 8X tolak 0.00025X square bahagi dengan X. So directly you akan dapat, kita boleh separate kat sini, dia akan jadi 8 tolak 0.00025X, which is actually sama balik macam price demand function kita. And lastly, E, soalan E. Dia minta average profit. So average always bar means that you have to divide by the quantity. So kita punya profit kita jumpa dekat soalan B tadi. Jadi negative 0.00025x square plus x minus 600 divided by x. So the answer will be negative 0.00025x. Boleh pecah 3 ni. And then plus x over x is 1 and then minus 600 over x. Boleh, simple kan? So ini baru kita punya konsep asas lah. Kita ada cost, pi, revenue, average dia. So ini semua hanya basic saja nak dapatkan equation. Okay. Kita sambung soalan nombor 6. Okay, soalan nombor 6. The total cost of producing X electric guitars is CX plus 100 plus 1000 plus 100X minus 0.25X square. So ini kita punya cost function. Directly dapat CX. Find the total cost. Find the total cost. Dia nak suruh carikan total cost of producing 50 guitars. So what is this 50 guitar? This is our production level, which is our quantity lah, X dia. So kita nak cari cost kalau kita produce 50 guitar. So directly we just replace the X up by 50. Okay. And then untuk soalan B, express the average cost function. So this one is C bar X. And then marginal average cost. Okay, walaupun dia tak ada kan saya tunjuk je lah. Saya marginal average cost ni, you cari average cost dulu, C bar X. And then dah jumpa, you kena cari. Daripada average tu, you kena differentiate dia. So C bar prime kat situ.
So settle average and then buat marginal dia. Marginal always differentiate. Okay, so let's do question A first. So find total cost producing of 50 guitar means that the X equal to 50 means that the cost for 50 product is equal to substitute 50. So 1000 plus 100 of 50 minus 0.25 of 50 square. Okay, so tekan calculator terus. Masukkan nilai 1000 plus 100 of 50 minus 0.25 of 50 square. 1000 plus 100 of 50 minus 0.25 of 50 square. So dapat 4475. So cost usually in RM lah. Kalau tak cakap apa-apa, kita assume the unit dia adalah RM. Don't forget to put RM. In economic and business punya application, dia mesti ada RM. Okay. So seterusnya untuk soalan B. Express the average cost function. So it's C bar X. So you just have to divide the cost with the quantity, the production level. So 1000 plus 100x minus 0.25x squared all divided by x, it will be 1000 divided by x plus 100 minus 0.25 of x. Okay, dapat dah untuk soalan B. Tapi yang marginal average cost, maksudnya kita dah ada average, tinggal cari dia punya marginal. So you just have to differentiate. Saya tunjuk je lah ya. So 1000 of x will be 1000 of x of negative 1 plus 100 minus 0.25x. So differentiate dia, you dapat apa? Differentiate macam biasa, apply the differentiation punya formula. So to the power of negative 1, it will be negative 1000. X to the power of negative 1 will be negative 2. So 100 will be 0 lah. And negative 0.25x will be negative 0.25. So kalau tulis balik jadi negative 1000 over x square minus 0.25. Okay ya. Okay. So ini untuk soalan nombor 6. Boleh sambung lagi soalan nombor 7. Okay, soalan nombor 7, the price demand function. So they give you the price demand function which is equal to P of equal to negative 200 5375 kan madam? 6A. Okay kau? Saya salah tekan kau? Oh yes, saya tertinggal kosong. 5375. Thank you. Aduh ya. 5375. Tekan calculator pun tak betul. Madam awak ni. Okay. Sorry ya. Saya padam. RM5375. Thank you Alia. Thank you Aldini. Maksudnya awak alert lah. Dah buat itu awak jawapan tak sama. Madam ni tak betul. Ke saya tak betul? Bagus lah. Okay, so sekarang dia bagi untuk soalan nombor 7, the price demand function P. Tapi you nampak kat sini, dia punya quantity unit dia adalah Q. So this P actually in term of Q. So kita punya production level represented by Q. Okay, production level kita. Okay, now express the revenue function. So the question asks for the revenue function in term of Q. So that's what that is question A. Revenue means that R of Q. Okay, what is the maximum revenue? Okay, sekarang kita dah masuk bahagian nak cari maximum revenue, nak cari minimum cost. Okay, nak cari apakah production level kalau kita nak maximiskan revenue. So you kena faham konsep-konsep ni. So what is the maximum revenue? So kita nak cari maximum revenue kat sini.
revenue yang maksimum. What is the wholesale price per unit that should be charged to realise the maximum revenue? Sekarang ditanya pula, apa harga nak jual untuk setiap unit tu kalau kita dapat maximum revenue ni? So harga is depend on the price demand function lah. So sekarang ni kita kena tahu dulu what is the production level at the maximum revenue, so that after we know what is the Q, then we can substitute the Q into the price demand function. Okay, so kita start dengan soalan A. Express the revenue function. So A revenue function Rx sama dengan, apa kesalahan saya kat sini? Kesalahan saya adalah saya guna X. So sepatutnya salah. So you guys pun kena hati-hati lah. Tapi itulah, dalam subjektif, dalam objektif you nampak jawapan tu kan. So let's say it should be R of Q. Okay, because the production level is Q. So R of Q, what is the formula? It should be the quantity Q, the production level Q multiplied with the price demand function. Here is P. P kita P of Q. So Q multiplied by negative 200 Q plus 800, which is equal to expanded. Dengan dapat negative 200 Q square plus 800 Q. So settle lah soalan A. Sekarang kita nak cari maximum revenue. Apa step yang kita perlu buat nak cari maximum revenue? First step, it should be finding the R revenue function. So we found already untuk soalan A. And then the first step kita lah patutnya. So the second step should be finding the marginal revenue. So R prime X. Sama lagi kat sini kesalahan saya gunakan X. So R prime Q is equal to, differentiate respect to Q. So differentiate negative 200 Q squared will be 2 ni kena bawa ke depan. So jadi negative 200 multiplied by 2 is negative 400. Q to the power of 2 minus 1 is Q only. And then differentiate 800Q will be 800 only. So that is the second step. The third step is to equate with 0. Macam kita cari maximum point, minimum point kan, stationary point. So R prime Q equal to 0 means that the negative 400Q plus 800 equal to 0. So 400Q equal to 800. So Q is equal to 2 only. Betul ke? Okay. So dah jumpa dah Q kita 2. Tapi betul ke Q kita 2 ni kita dapat maximum revenue? Persoalannya di situ. So kita mesti showkan, tunjukkan memang kita akan dapat maximum revenue. So kalau you tak nak, you kena check. So buat task kat sini. So usually kita akan guna second derivative task lah. Maksudnya kita kena cari R double prime Q. Differentiate kali kedua. So differentiate R prime Q ni sekali lagi dapat negative 400. Which is it's always less than 0. Less than 0 maksudnya apa? The maximum revenue exists. Okay. So tak kisahlah nilai Q tu apa, maximum revenue akan exist sebab dia constant kat sini. Dia tak depend pada Q. So the maximum revenue exists if the production level equal to 2. But the question didn't ask for the production level. The question asked you for the maximum revenue. So kita kena bagilah jawapan kita. The maximum revenue when Q equal to 2. So kita kena cari R of 2. Masukkan nilai. So revenue kita adalah negative 200 Q squared. So 2 square plus 800 of Q multiply by 2. So check jawapan saya nak tekan kalkulator ni. Negative 200 darab 2 kuasa 2
tambah 800 darab 2 sama dengan 800. So RM 800. This is maximum revenue that we will get. Okay. Kita punya revenue dapat dimaksimumkan kalau kita produce lower quantity. So kalau lah kita nak keep the maximum revenue always happen, every time we sold, we must sold 2. Okay, so ataupun kita hasilkan produk sebanyak mana? 2. Kalau kita ada buat 5 produk aja, kita akan rugi kat situ lah sebab bukan rugi, kita takkan dapat maximum revenue. Kita boleh buat macam 2 macam tu kan. Okay, sebab tu macam kilang, dia akan apa? Dia akan buat satu batch di mana production level tu, satu batch tu akan dapat maximum profit ataupun revenue, ikutlah. Sebenarnya yang penting sebenarnya profit kan. Revenue tak semestinya dapat maximum profit. Tu je. Okay, so sekarang kita dah ada soalan yang pertama, maximum revenue. Seterusnya soalan dia, what is the wholesale price per unit? So soalan dia minta price. So it will be the price demand function lah. Our price function is P. So kita letakkan Q sama dengan 2. So kita gunakan price demand function kita ni, masukkan quantity dekat maximum revenue which is 2 dalam function tu. So it will be negative 200 of 2 plus 800. So harga yang kita perlu jual adalah negative 200 of 2 plus 800. So RM 400. So harga untuk satu unit 400. Sebab tu kita dapat maximum revenue dia dekat Q sama dengan 2, 800. Sebab kita jual 2 unit sahaja. So 400 darab 2, 800 revenue lah. 800 lah untuk revenue. Sebab revenue ni bila kita jual 2. So price ni, price is for 2. Kita jual 800. Tapi harga dia kita tetapkan adalah 400. Okay. Ni bukan kita jual 2 tau. Dia punya price tu bergantung pada X kita, quantity kita tu. Quantity tu. Kita boleh setkan price tu bergantung pada production level yang kita nak buat untuk dapatkan maximum revenue. Okay. So, this 400 is actually per unit, price per unit. Okay, price per unit kat sini. Saya highlight kan price per unit. So, kita jual 400. Sebab tu revenue dia dapat 800. Sebab kita dapat revenue bila kita jual pada kuantiti 2. So, konsep ni kena faham ya. Apa itu price? Price is not, P of 2 is not you selling 2 product tau. This is the price that we set if we want to sell 2 product only. Macam tu. Okay So, settle lah untuk soalan nombor 7. Ada soalan? Beritahu. Okay, nombor 8. So, masuk soalan bersama. If the price demand function and the average cost function are given respectively by P and Q. P of Q equal to 500 over square root of Q. C bar Q equal to 0.5 plus 1000 over Q. Soalan dia apa? Find P. P ni apa? P, the price per unit that should be charged to realize maximum profit and the quantity to be produced. So ada banyak soalan ni. Yang pertama price, yang kedua quantity to be produced. But this price, it should be depend on the maximum profit. So what you need to do is to find what is the value of Q, the level of production, to get the maximum profit. So you know the production level, baru you boleh cari price. Okay. So first step you need to do is to find the pi, because we want to maximum profit. So we need to find what is our pi. So pi RC.
Phi is revenue minus cost. Dah ada revenue belum? Revenue tak ada lagi kan? Soalan revenue revenue function tak ada lagi. So revenue function is, so kalau kat sini kalau ikutkan you tengok dia semua in term of Q. So you kena tukarkan kita punya variables ni dengan Q. Tak boleh guna X. Okay, standard memang X lah kita guna, tapi kat sini Q kena guna Q. So ni pun revenue in term of Q. R of Q. Apa formula R of Q? It's the quantity Q multiplied with the price demand function. So Q multiplied with price demand function is 50 over set Q. Macam mana kita nak expand ni? Nak darabkan dia. So this is equivalent to 50 Q to power of negative 1 over 2. Betul tak? Set Q is 1 over 2. So bawa ni atas jadi negatif. Rule of indices kat sini. So you akan dapat 50 of Q 1 minus 1 over 2 is set Q lah. Q to power of 1 over 2. This is revenue. So revenue dah ada. Kita boleh letak dia 50 set Q. Cost function dah ada belum? Cost function pun tak ada. Kita ada cost bar kat sini. Average cost function. So cost function akan jadi apa? Cost function akan jadi dengan mendarabkan quantity dengan average cost function. So Q multiplied by 0.5 plus 1000 of Q. Okay ya. So dia akan jadi apa cost function ni? Kita expand dia. Kita akan dapat 0.5 Q plus 1000. So minus the cost function 0.5 Q plus 1000. So jawapan dia adalah 50 set Q minus 0.5 Q and then minus 1000. This is pi Q. Baru first step cari profit function. Tak habis lagi step kedua. Step kedua kita apa? Step kedua kena cari marginal dia. Pi prime Q. So differentiate. This is part of 1 over 2, right? The same thing. So will be 50 multiplied by 1 over 2 of Q to the power of 1 over 2 minus 1. And then for negative 0.5 Q will be negative 0.5. So constant hilang. So dia akan jadi 25 Q kuasa negatif 1/2 tolak 0.5. Ini baru step yang kedua. Step yang ketiga apa dia? Kita kena letkan dia kan kosong, betul tak? So 25 Q to the power of negative 1 over 2. Kita boleh letakkan dia jadi apa? You boleh Q negative 1 over 2 minus 0.5 equal to 0. Jadikan dia perkara rumus 25 Q to the power of negative 1 over 2 equal to 0.5. So Q to the power of negative 1 over 2 is equal to 0.5 divided by 25. So 0.5 divided by 25. So you akan dapat 0.02. Okay. So nak hilangkan kuasa negatif 1/2 ni, you boleh terus kuasakan saja. Nak kuasa apa? Nak jadikan dia 1. So kuasakan negatif 2. So belah kanan pun kena kuasakan negatif 2. Ataupun you boleh apply log. Ataupun satu lagi cara, you akan jadikan dia jadi 25 per Q kuasa 1/2 sama dengan 0.5. So Q kuasa 1/2 sama dengan 25 bahagi 0.5. So nak hilangkan 1/2, you square je lah. Sama je dia dua. So kalau macam ni, Q awak akan dapat
kuasa negatif 2. So, jawapan dia adalah 2500. Betul tak? 25, kalau saya guna yang belah kiri tu, 25 bahagi 0.5, saya dapat 50. Kuasa 2 dapat 50 kuasa 2. 1/2 kuasa 2 pun hilang kan? Jadi 2500. So, dapat kuantiti yang sama kat sini. Okay, so this is the production level lah. Tapi betul ke maximum profit ni wujud? So, kita boleh buat apa? Kita testkan dia. Step yang keempat adalah test. So, test kita kena cari pi double prime x. So, differentiate kali kedua pi ni. So, you dapat apa? Negatif 25 darab 1/2. 25 darab 1/2 ataupun bahagi 2 lah kiranya. Dapat 12 negatif 12.5 darab Q kuasa negatif 3/2. So, kalau untuk Q 2500, kita akan dapat apa? Negatif 12.5 darab 2500 kuasa negatif 3/2. So, jawapan dia 2500 kuasa negatif 3/2 dapat 1/12500 darab 12.5. You akan dapat negatif 0.0001, which is this is less than 0. Maksud dia maximum profit exist. Okay, kat sini kita boleh conclude bahawa maximum profit memang exist. Exist at the production level dia adalah 2500. Okay, so dah dapat dah lah maximum dia punya production level. Minta apa? Price per unit. So, apa yang you kena buat untuk price per unit ni, you kena gunakan price demand function. So, tulis kat sini. Kenapa mau cari R prime? Sebab soalan dia kata price per unit that should be charged to realise maximum profit. So, you kena cari maximum point dia dulu. Kan? Betul tak? Boleh ke? Kita kena buat benda ni, step ni. Kalau tak, you tak tahu production price tu apa nilai Q dia yang kita nak kena guna. Kita kena cari bila profit tu maximum. Okay. So, nak cari price per unit, maksudnya you dah jumpa dah production level that you have to use to get the maximum profit. So, production level dia adalah price per unit when Q equal to 2500. So, price dia, it should be a price of 2500. Kita gantikan Q dengan 2500. So, what is P, the price demand function? It's 50 over square root of Q. So, square root of 2500. Okay, so square root of 2500 and then 50 divided by answer. So, we get 1. The answer is 1, means that the price per unit is RM 1 ringgit. Ini baru soalan pertama, price per unit. Soalan kedua, quantity to be produced. Tadi kita jumpa dah soalnya. The production level. Quantity to be produced is 2500 unit. Okay, 2500 unit. This is the quantity yang you kena produce in order to get the maximum profit. Kalau you buat tak sampai 2500, you might not get the maximum profit. Maximum point lah.
So maximum point of the profit function. Inilah maximum point dia. Okay? Boleh ke? Ini baru soalan nombor 8 ni. Nanti saya akan share PDF ni ya. Kita nak sambung soalan seterusnya. Soalan nombor 9. Okay. Soalan seterusnya. A company sells X television per month. The monthly cost and price demand function are given as C of X equal to 72,000 plus 60X. And the PX equal to 200 minus X over 30. So this is our cost function. This is our price demand function. And X should be in between 0 and 6,000. Kita bagi syarat kat sini, X tak boleh keluar daripada range ni. So find the maximum revenue. Maximum revenue. Okay. Dia tanya maximum revenue tau. Macam nak cari maximum revenue? Tak nak keluar dia. Maximum revenue. And then find maximum profit, the production level that we realize the maximum profit and the price that should be charged for each television set. Soalan ni dalam lecture ke? Tak ada kan? Okay. So sekarang ni kita nak 3 benda lah. So soalan pertama, maximum revenue satu benda. Soalan B dia kata find maximum profit satu. Production level which is the quantity lah satu kalau nak maximumkan profit. The X lah. And then the price. So the price is depends on the maximum profit. So kita kena guna production level yang maximizekan profit tu. Okay, ini soalan B. 3 benda you nak cari. And then soalan C. If the government decide to tax the company RM5 for each set it produce. Okay. So sekarang ni ada tax untuk setiap set RM5. How many units should be company sell each month in order to maximize the profit? So sekarang ni kita nak tahu units to maximize the profit. What price for each set? So lebih kurang macam soalan B. Cuma sekarang ni yang berubah adalah kita punya profit function. Sebab kita ada tax ni. Disebabkan tax ni profit function kita berubah. So kita kena ulang balik macam soalan B. Kena buat balik dengan new profit function. Ini soalan nombor 9 ni macam dalam nombor example nombor berapa dekat dalam kuliah? Example last lah saya rasa. Dia dalam example last kat kuliah. So saya nak awak try buat ni. Boleh tak? Aku nak bincang. Rasa soalan ni lebih kurang macam dalam soalan kuliah. Okay. Panjang lah sikit ni nak cari ni. Okay. Tak apa kita KIV dulu. Saya bagi dah link kat sini. Kalau sempat kita bincang. Kalau tak saya nak awak hantar lah. Saya rasa macam nak awak hantar je. Sebab kita ada teks ni. Macam mana dapatkan teks ni? Macam nak masukkan teks untuk setiap set ni ke dalam kita punya profit function. Okay ya. Okay. Kita sambung dulu soalan nombor 10. Okay, so from a study, a daily demand for food A is 1,000 unit purchased at RM1.20 per unit. Okay, soalan ni dah ada orang tanya dah semalam. Okay, 1,000 unit purchase, kita bagi harga RM1.20. When the price is reduced to RM1 per unit, the daily demand increase to 1,200 unit. So kalau kita jual 1,200 unit, kita boleh jual harga RM1. Ataupun bila kita turunkan harga, we reduce the price, the demand will be increased. So unit yang terjual dia akan menambah. Okay. So soalan dia sekarang, first question is to what? To find the price demand function. Okay. So
This is what we call demand, price and demand. Okay, we have the price, we have the demand. So what is the price? The demand will be like this. When demand like this, the price will be like this. So ini yang kita ada equation of the price demand function, assuming it's a linear function. So sekarang dah bagi hint kat sini, it's a linear. So it's a linear means that what? This is the price, the P. This is the unit, the X. So this is actually the PX dengan X, the Y and X. So kalau kita nak cari linear function punya equation, biasanya kita buat apa? Kita ada Y equal to MX plus C. Ataupun Y minus Y1 equal to M of X minus X1. Kita boleh guna kedua-dua ni. Yang penting kita tahu kita punya gradient apa, kita punya point tu yang mana satu. Tak kisahlah mana-mana pun nak guna. Okay, so apa yang kita boleh buat? So kita ada dua point sebenarnya. Point yang pertama adalah bila kita jual 1000 unit, the X, the Y, the price will be 1.2. Another point is when we sell 1200 unit, the price will be 1 ringgit. So this is X coordinate, this is Y coordinate. So X1, Y1. This is also X coordinate, this is Y coordinate. X2, Y2. So untuk soalan yang pertama nak cari price demand function, we can find the gradient first. How? By using the formula Y2 minus Y1 over X2 minus X1. So Y2 kita apa? Y2 kita 1, Y1 kita 1.2. Divide by X2 kita 1200 minus X1 kita 1000. So dia akan jadi negative 0.2 divide by 200. So tekan calculator, negative 0.2 divided by 200 is 0.001. Betul tak? So negative 0.001. So this is the gradient. So nak dapatkan equation dia, it's a linear function kan? So linear function dia, so it will be Y minus Y1 equal to negative 0.001 of X minus X1. Saya nak guna Y1 yang mana, X1 yang mana. X mana-mana pun tak apa sebenarnya. So saya nak pilih point X1, Y1. So 1.2 X minus 1000. Betul tak? Dia punya couple je. Bila X 1000, kat sini X1 dia 1000, Y1 dia 1.2. Okay. So saya akan dapat Y equal to negative 0.001 X and then plus with 0. Expand saya expand kat sini. 0.001 multiply by 1000, saya dapat 1 plus 1 and then minus 1.2 jadi plus 1.2. So Y is our PX. So kita boleh represent dia lah as PX lah. Our price X equal to negative 0.001 X plus 2.2. This is our price demand function. Betul tak? Boleh faham tak macam mana kita dapat ni? Tolong bagi komen sikit. Saya nak tengok macam mana kita kena relate balik dengan apa yang kita dah belajar. This is basic knowledge. So we need to apply in order to find the price demand function lah. Kat sini dia bagi dah. Hints dia adalah linear function. Okay ya. So dapatlah price demand function. Okay. Okay. So boleh faham. Okay. Good. So untuk soalan B, evaluate the total maximum revenue. Dia nak total maximum revenue, berapa nilai dia, and price demand for each unit. So harga dia. So nak cari maximum revenue, kena cari revenue function dulu lah, macam biasa. Itu soalan B. Sama soalan C, if the cost for each unit food A is RM50 sen, so untuk setiap unit 50 sen. So
So dia apply apa? Kalau 1 unit 50% darab 1. Kalau 2 unit akan ada 50% darab 2. And the daily fixed cost is 500 express the cost function. Okay. Ini nak cari cost function, tak apa. Dan D, evaluate the maximum profit and the price at this level. Nak cari maximum profit pula, lepas tu harga pula kalau dapat maximum profit ni. Nak dapatkan maximum profit ni. Okay, so kita start dulu dengan soalan B. So soalan B seterusnya. Maximum revenue means that we need to find what is the revenue function. So revenue function, what is the revenue function? It should be Rx should be the production level multiplied with the price demand function. So X multiplied by negative 0.001 X plus 2.2. So kita dapat negative 0.001 X square and then plus 0.2 X. So dapatlah revenue function. Sekarang nak cari maximum revenue, apa step kita kena buat? Sama je step dia nak cari maximum point. Kita kena buat apa? Tadi first step dah jumpa dah revenue function dia apa. Second step kita kena cari dia punya marginal revenue R prime. So kita akan dapat negative 0.002 X plus 2.2. Directly differentiate dia. Okay, so kalau awak sebenarnya macam dalam kuliah, dia ada step yang terus dia cari second derivative. Tak ada masalah. So step 3 dan 4 tu kedua-dua dia boleh. Tapi kalaulah you buat second derivative ada lagi dia punya unit X ataupun Q, so you kena substitute nilai tu. You tak boleh cakap oh dia negatif. Tak. So it depend lah. So, tapi kalau saya suka lagi, saya cari dulu nilai X. Tak kisahlah nanti dah buat second derivative tak ada dah X tu pun tak apa. Tak ada dah X tu, tapi saya still nak cari dulu X tu. So let's say kat sini kan. Negative 0.002X plus 2.2 equal to 0. So 0.002X equal to 2.2. So X is equal to, tekan calculator. So 2.2 divided by 0.002. So dapat X kita sama dengan 1100 units. So is it really true that we will have a maximum revenue when we produce this X 1100 units? So kita kena test by using the second derivative lah. So R double prime X. Okay. So R double prime X saya sama dengan apa? Differentiate R prime saya. Dapat negative 0.002X. X tak ada dah. Tinggal negative 0.002. Which is less than 0, maksud dia maximum revenue exist. Sebab dia tak payah masukkan nilai X pun dah negatif. Kalau ada X lagi kat sini, you kena masukkan. Baru dapat tunjukkan dia maximum or minimum. Okay, so sekarang memang betul lah bila X sama dengan 1100, kita akan dapat maximum revenue. So, this is the production level. The question asks for the total maximum revenue. Means that you kena masukkanlah nilai X ni ke dalam revenue dia. So, when X equal to 1100, what is the revenue? So, masukkan nilai. So, dia akan jadi negatif 0.001 of 1100 square plus 2.2 of 1100. Masukkan dalam calculator. So negative 0.001 of 1100 square plus 2.2 of 100 and 1000. 1210. So RM1210. Tak jawapan dia. Betul. Okay. So ini untuk revenue, soalan yang pertama. Soalan yang kedua adalah the price demand for each unit. So
So nak kena cari price pula. Price dia bila kita setkan QRX sama dengan 1100. So kita sepatutnya menjual dengan harga negative 0.001 of 1100 plus 2.2. Ini daripada price demand function price demand function kita ni. So dapat jawapan apa? Tekankan kalkulator awak. Negative 0.001 of 1100 plus 2.2, which is 1.1. So 1.1 ringgit RM, 1.1 ringgit 10 sen. RM1.10. So ini price kita untuk dapatkan maximum revenue. Di mana maximum revenue-nya adalah 1210. Kenapa 1210? Yang RM1.10 ni you darabkan dengan 1100 unit, you akan dapat nilai yang sama. Okay? Sebab kita jual satu produk, jual RM1.10. So kalau 1100 produk akan dapat RM1.210 lah. Itulah kita punya hasil. Tapi hasil ni tak tolak lagi cost. So tak tahu lagi untung dia apa. Okay ya? So untuk soalan C pula. Soalan C. Kita nak cari cost function. So macam saya terangkan tadi, awal-awal tadi. Cost function ada dua. Satu yang variable, satu lagi yang fixed. So yang fixed ni you produce lah berapa banyak pun produk, you still akan kena expand, kena spend sebanyak itu. So biasanya kalau untuk cost function, okay, cost function kita akan ada dua, fixed and then kita add upkan dengan yang variable cost. Okay, fixed ni memang dah tak ada perubahan lah, sentiasa ada walaupun you produce satu saja, walaupun you produce 3. So dia tak bergantung pada X kita. So directly you boleh letak sahaja. So kat sini dia kata fixed cost dia adalah 500. So letak je 500. Yang variable ni juga, yang variable ni pula dia bergantung pada berapa banyak produk kita buat. So let's say kalau 1 unit 50 sen cost dia. 2 unit RM1. So kalau 100 unit 50 sen dapat 100. Tapi kalau kita tak tahu, kita kena letak dia sebagai variable lah kat situ. So it will be what? Plus with 0.5 X. Because what is the X? We don't know yet. So we just represent it as X unit. So this is our cost function. Itu sahaja. Simple kan? 500 plus 0.5x. Kenapa 0.5 untuk 50 sen? Sebab kita sentiasa in term of RM kan. So 0.5 is 50 sen. Is the same as for 1 unit will be 50 sen. 0.5 of 1 ringgit. Okay. So this is cost function. Dapat dah jawapan C. Simple je. Satu je dia minta cost function. Soalan D. Boleh continue kan? Soalan D dia nak maximum profit dengan harga dia kalau kita dapat maximum profit. So, the thing that we need to find is the profit function. What is the profit function? So, kita sambunglah ke sini sikit. Soalan D. Gemuk Gemuk macam tuan dia. Okay. So, soalan D adalah profit function. Do we have the profit function yet? Kita nak cari maximum profit function, mestilah kena cari profit function dulu. So, first step nak cari maximum profit, kita kena cari profit function. Profit function is pi RC. So, RC kita, revenue kita apa? Tengok balik soalan nombor B. Revenue kita adalah negative 0.001x square plus 2.2x. So, Rx minus C negative 0.001x square
plus 2.2x. Betul tak? Cek balik. Okay, ini revenue. Minus cost function. Minus cost. Cost kita jumpa dah kat soalan C. 500 plus 0.5x. Okay, so kat sini kita expand negatif ni. So kita akan ada negatif 0.001x square. Tak ada kacau. Tapi yang kod 5 ni, kod x ni ada 2.2 tolak 0.5. So 2.2 tolak 0.5 saya dapat 1.7x. So tambah 1.7x and then tolak 500. So ini kita punya profit function. Baru first step. Second step, kita kena cari nak cari maximum profit, kena carilah marginal profit dulu. So pi prime x. So kita dapat apa? Differentiate dia negative 0.002x plus 1.7. Okay, so dapat pi prime x. So seterusnya soalan ketiga, saya biasanya akan cari teruslah nilai x ya. Pi prime x equal to 0. Kenapa saya punya pen ni? So negative 0.002x plus 1.7 equal to 0. So 0.002x equal to 1.7. So x is equal to 1.7 divided by 0.002, which is equal to 850. Okay, so sekarang kita kena produce 850 to get the maximum profit. So, betul ke maximum profit tu wujud kat sini? So, kita cari pi prime double prime x. So, kita dapat differentiate dia negative 0.02, which is less than 0. So, kita boleh conclude bahawa maximum profit exists. So barulah kita boleh cari maximum revenue dia apa. Sebab soalan minta maximum revenue pula, maximum profit dengan harga dia, price dia. So maximum profit pi dia dapat kalau kita produce 850. So maximum revenue profit dia kita masukkan x sebagai 850. So gunakan profit function ni kita dapat negative 0.001 of 850 square plus 1.7 of 850 minus 500. So kita dapat apa? Tekan kalkulator, negative 0.001 of 850 square tambah 1.7850 tolak 500. So kita dapat kat sini 222.5. Betul ke ni? Betul. RM 222.50 Ini kita punya profit. Kita jual 850. Ini ciputnya profit dia. Lah harga pun sikit. Cuba tengok harga dia berapa. So soalan dia minta seterusnya apa? Dia minta price at this level. Price harga dia kalau kita nak jual sebanyak 850. So 1 unit price dia akan jadi, masukkan nilai X sama dengan 850. Apa price kita tadi? Formula untuk price. Saya tak ingat, saya tengok balik. Negative 0.01X
plus 2.2. Negative 0.0101x, so 850 plus 2.2. Betul tak? Betul. So tekan kalkulator. Negative 0.001 of x 850 tambah 2.2. RM1.35. RM1.35. So, apa yang kita boleh cakap sebenarnya? Kita akan jual 1 unit RM1.35. Okay, kalau kita jual sebanyak 850 unit, kita akan dapat maximum profit di mana maximum profit dia adalah RM222.50. Okey. Itu saja untuk soalan nombor 10. Panjang kan? Nak termuntah. Saya nak termuntah. Saya pun rasa nak termuntah. Panjang soalan. Biasanya exam dia tak adalah keluar banyak-banyak ni untuk satu soalan tu. Mungkin dia keluar D saja ke untuk satu soalan tu. Ataupun dia keluar soalan A saja nak cari linear. Tu pulang lah. Part A, part B. Ada soalan yang boleh masuk part A. Contohnya soalan part A tu saya rasa yang boleh masuk adalah soalan A dengan soalan C. Soalan B dengan D ni akan masuk part D. Part B lah. Soalan level atas sikit. Because you have to apply the differentiation kat situ. Okay. Okay. So, okay ke? Kena saya minum sana. Kalau korang rasa tepu dah, saya faham je kalau korang tak stay dalam live ni. Saya tengok pun orang makin berkurang. Saya nak fokus tu payahan. Tapi, saya akan teruskan live ni sampai habis soalan nombor 13. So, siapa yang tak larat cari makan dulu ke takut gastrik ke apa, tak apa. Tapi nanti sambung balik ya soalan nombor 11 sampai 12 kat YouTube. Sebab saya nak sambung bincang lagi ni sampai habis. Cuma sebelum tu saya nak buat announcement lah untuk minggu depan. Okay, minggu depan hari Ahad. So hari Ahad saya nak buat bukan quiz ya. Saya nak buat test. Bukan test apa. Tak ada kira untuk PB pun. PB dah hantar dah. Saya nak buat untuk ni. Saya nak tengok korang dah faham takat mana untuk chapter 8. Kenapa chapter 8? Chapter 8 penting. Kalau chapter 8 awak tak boleh buat, chapter 9 awak tak boleh buat. Itu saya terus terang cakap. Okay. So nombor 11 sampai nombor 13 saya akan sambung lepas ni. Sebelum kalau korang nak makan ke apa ke, saya nak beritahu pasal minggu depan punya planning. Okay. So minggu depan punya planning, sekejap saya conteng. Quick note. Okay, minggu depan punya planning, saya punya planning minggu depan hari Ahad saya nak buat quiz atau test lah. So ini quiz dengan test ni chapter 8. Chapter 8 ni nak fokus, nak tengok you dah faham tak kat mana. Sejam yang pertama pukul 8. 8:05 saya akan start terus lah. Saya akan bagi dalam bentuk kertas. You guys bawa kertas kosong ya. Saya bagi soalan. Kertas soalan. Korang kena sediakan kertas kosong lah. Kertas kosong. Kertas kajang ke, kertas A4 tak kisahlah. Kertas size A4. Size A4. And then klikkan, staplerkan ataupun klikkan macam dalam assignment tu. Kita akan buat dalam masa sejam. Okay?
dalam masa sejam. 1 jam sahaja. So, kita ada 3 jam kan? Jam seterusnya ini pukul 8 sampai pukul 9 pagi. Pukul 9 pagi ataupun saya bagi masa awak rehat kejap. Pukul 9.15 pagi. Saya akan duduk di BT 5 atau BT 6, BT 7, BT 8. Sebab apa? Kalau nak duduk kat library, saya takut bising. Saya masuk dalam library hari tu macam senyap je. Kan? Betul tak dalam library? Saya takut bising nanti kat dalam library. Pukul 9 suku. Untuk BT 5, BT 5 ni ada nama-nama tertentu yang saya akan bagi untuk duduk di BT 5. Saya nak pantau orang-orang ini di BT 5. Okey, nanti saya akan PM lah. Jangan risau, saya akan PM. PM dalam berapa orang? 15 orang ni. 15 orang ni saya akan PM. Duduk di BT 5. Ini wajib 15 orang ni. Yang lain-lain, korang nak duduk kat BT 6 boleh, BT 7 boleh, BT 8 boleh. Saya akan round lah. Kalau ada apa-apa, mesej saya akan pergi. Ataupun you guys boleh datang BT 5 untuk tanya soalan. Okay, ini untuk pukul 9 suku. 9 suku sampai habis lah. Saya dah tak buat live dah ya. Saya cakap betul-betul. Siapa yang berada di rumah ataupun yang dah masih quarantine, you guys nak tanya, you guys boleh message ataupun kalau you nak video call, saya boleh buat video call. Okay, so ini 9 suku sampai habis pukul 11 pagi. Saya akan stay di sini. Yang kat BT 5 ni tak dah sampai 11 pagi tu, mungkin saya lepas kawal ke kalau tak ada apa-apa. Kita tengok macam mana hari tu nanti. Okay, itu Ahad. Ahad ni chapter 8 ni. Saya akan buat lah ya. Kita akan jumpa untuk kuis semua orang. Sama juga, masih lagi di DKK2. Tempat tak berubah. Ini memang dalam jadual yang saya dapat. Jadual yang disusun ya. Dalam jadual memang saya pukul 8 pagi sampai 9 pagi di DKK2. Dewan kuliah kecil 2. Kecil 2. Kecil pula. Okey. Ini untuk Ahad. So untuk Rabu, saya akan pulangkan balik. Okey. Saya akan pulangkan balik awak punya kuis. Okey, so saya akan berada di BT ni lah, BT 5, BT 6, BT 7, BT 8. Kalau duduk dekat dalam dewan, dekat dalam library, saya payah nak buat, kalau nak bincang apa-apa, ada siapa nak tanya soalan, saya nak guna whiteboard. Okey. Sebab kalau ikut tempahan ni, yang saya tengok ni, saya nak tempah ni, BL ada kosong, tapi saya tak recommend sebab apa, cahaya dan dia punya kedudukan dia sangat tak best lah. Kesan kat korang nanti nak kena mengangkut pula. Sebab saya letak kat BT. Okay, untuk minggu depan ni. Sekejap saya nak tengok. BT 18. Minggu 18. Hari Ahad. Huzaifah. Saya booking sampai 4 BT. 4 BT untuk kita sahaja. Hari Ahad pukul 9 sampai 11. Lepas tu hari Rabu. Hari Rabu ni ada cikgu guna lah BT 5. Tak apalah. Saya letak dekat sini. Hari Rabu, sila saya tukar. Hari Rabu jadi BT 7 tak boleh. BT 8, BT 9. BT
8, BT 9 hari Rabu. So BT 5 saya akan duduk, saya akan pulangkan kuis. Lepas tu korang nak duduk kat BT lain tak apa. Nanti saya akan panggil lah ataupun saya akan round. So korang duduk je kat BT-BT ni, nanti saya akan round. 15, 60 orang. Cukup kot 60 orang. Tak cukup nanti masuklah BT mana-mana. Sebab kejap je. Nak duduk kat masjid, nanti kalau ada orang nak beribadah kacau pula. And then takut ada yang tak selesa ke apa kan. Okay ya. So hari Rabu, planning hari Rabu saya nak pulangkan kuis. Tapi orang-orang 15 ni sama jugalah di BT 5 orang, BT 5. Dan last kali kita akan ada, korang mungkin dah tahu dah, hari Jumaat pukul 9 sampai 11 pagi. 3 bulan 12. Beberapa hari sebelum kita punya exam, kita akan ada PSPM. Okay ya. So 9 sampai 11 pagi, make sure you guys memang free lah. Sebab kalau ikutkan pesyarah semua dah tahu dah. Matematik, account akan buat PSPM 3 hari bulan 12. Hari Jumaat 9 sampai 11 pagi. Apa yang you perlu bawa adalah kertas conteng. Soalan kita orang akan bagi dalam bentuk hard copy, kertas conteng dan telefon. Telefon sebab apa? Jawapan korang akan isi dalam Google Form. Jawapan saja, pilih ABCD itulah. MCQ, dalam bentuk MCQ. So, bawa kertas conteng. Soalan kita akan bagi. Lepas tu bawa phone untuk submit G-form. G-form tu dia tak ada soalan, tak ada jawapan. Dia hanya ada A, B, C, D. You hanya klik A, B, C, D saja untuk jawapan. Soalan dia sama je kat sini. Lepas tu, apa lagi? Bawa lah keperluan dia apa? Kalkulator. So, Jumaat 9 pagi sampai 11 pagi PSPM. So, tolonglah buat reminder kat sini. So, ini yang saya nak buat announcement untuk planning kita. Lepas tu, study week daripada Ahad sampai study week kita 5.12 sampai 8.12. Kalau tak ada apa-apa meeting, saya akan berada di library. Saya mungkin dah duduk dalam bilik kat tepi tu, yang duduk bawah tu. Yang ada sofa tu. Saya duduk situ lah kot. Tak naklah ambil space orang nak study kan. Okay, saya duduk untuk tunggu ada orang nak tanya soalan, main jumpa saya. Okay. Korang kena gunakan saya sehabis mungkin. Saya takut saya busy, tak boleh duduk kat library. Meeting lah apalah. Okay, so itu saja untuk saya punya pengumuman lah. Okay, sekarang ada masa lagi setengah jam. Kalau korang nak pergi makan ke apa, tak apa. Nanti nak tengok balik tak apa. Sambung nombor 11 sampai 13. Siapa yang teruskan. Saya nak sambung soalan nombor 11. Okay. So, soalan nombor 11. Given the demand function means that it's a price demand function. Adalah 100 over set X and average cost function C bar X equal to 1 plus 200 over X. So, this is untuk spare part lah. Show that at the maximum profit, the marginal revenue equal the marginal cost. Wow. So, marginal revenue equals marginal cost. So, kita nak kena carilah bila kita dapat maximum profit tu. So, nak kena cari dulu what is the production level when the maximum profit exists. Dah dapat X, baru kita boleh masukkan dalam marginal revenue dengan marginal cost punya formula. So, first thing untuk soalan A, kena cari dulu maximum profit ataupun
profit lah. First step dia adalah cari profit function. So profit is pi RC. R X minus CX. So revenue, ada tak revenue? Revenue tak ada. Tapi kita ada price demand function. So revenue is X multiplied with price function, which is 100 of X power of negative 1 over 2. Which is equal to 100 X power of 1 over 2. So 100 set X minus cost function is, this is C bar. So C bar nak dapatkan cost function, kita kena buat apa? Kita kena darabkan dengan quantity. So C bar is equal to 1 plus 2000 over X. So multiply by X, kita dapat X plus 2000. So ini jadi X plus 2000 lah for the cost function. Expand dia kat sini. So dapat apa ni? 100 set X minus X minus 2000. This is the pi X, the profit function. So nak cari profit, maximize profit tu kita buat apa? Second step, the same step as usual, kita cari pi prime X. Okay, so pi prime X, differentiate dia, this is power of 1 over 2, right? So kita dapat 500 of X power of negative 1 over 2 minus 1. And then the third step is to find the value of X. So this is equivalent to 500 over set X equal to minus 1. Saya nak skip je. Minus 1 equal to 0. Sebab apa? Pi prime X equal to 0. So dia akan dapat 500 over set X equal to 1. So set X equal to 400. So X is equal to square both side. So 500 square. Tekan calculator. 500 square. Saya dapat, wow, 250,000. Betul ke? Oh, ada silap lah. Silap kat sini. Dia bukan 100 tapi, bukan 500 tapi 50 kan? Apalah. 100 darab 1 per 2. 100 bagi 2. So, 50. Aigo. 50. Patut macam banyak sangat kan? So, 50 per X sama dengan 1. So, set X jadi 50 square. So, 50 square jadi 2,500 unit. So, is it really maximize? So, kita step yang keempat, kita carikan pi double prime X. Nak check. So, pi double prime X, kita differentiate balik pi prime X ni. Dapat negative 25 X power of negative 3 over 2. So, untuk X sama dengan 2500, masukkan nilai. So, 2500 kuasa negatif 2500 kuasa negatif 3 per 2. And then darab dengan negatif 25. So dapat negatif 0.002. Silap. Bukan 0.002. 0.0002. 30. Which is less than 0. So maximum profit exists. So dah dapat dah profit, dah tahu dah nilai X. So show at the maximum profit. Soalan dia, dekat maximum profit ni marginal revenue dengan marginal cost sama. So kita kena carilah pi pula, kenapa pi? Revenue kan? Revenue, marginal revenue. Marginal revenue dapat apa? Differentiate revenue dia. So kita akan dapat 100
darab 1/2 X kuasa negatif 1/2, which is 50 of sec X divided by sec X. Betul? So, ini untuk revenue. Marginal cost, kena carilah cost prime. So, differentiate cost function kita ni dapat 1. Okay? So, R prime bila dekat maximum profit, X dia adalah sama dengan 2,500. So, R prime of 2500, kita dapat apa? Masukkan nilai 50 over square root of 2500. This is equal to 50. So, 50 over 50 is equal to 1. Which is, this one is actually equal to C prime X. Okay, so we can conclude that marginal revenue equals to the marginal cost at maximum profit. Itu conclusion dia. Kita boleh showkan dia. Okay? So, dapatlah kita punya tunjuk show. Okay? So, tadi, lepas tu soalan seterusnya, soalan B. Find the number of spare part that needs to be sold to ensure the maximum profit. Dah cari dah tadi, betul tak? So, apa nilai dia? Production level dia ni. So, the production level. Soalan B, kita boleh terus buat conclusion. B, the number of spare part. Number of spare part, which is the production level lah, is 2,500 units to ensure the maximum profit. And then lastly soalan dia, determine the price of spare part at maximum profit. Carilah harga dia. Kita dah ada price function tadi. Apa price function kita? Price function kita ni, dia bagi kat dalam soalan kan. 100 over sec X ni. So, masukkan nilai dia. So, for question C, price dia, kita kena masukkan nilai X 2500. So, 100 over sec of 250. Ish. 2500. Betul tak? Profit function kita. So, price function 100 over sec X. So, sec X is 50. So, 100 divided by 50 is RM RM2. So, this is the answer for C. The price of the spare part to realize the maximum profit. Okay, so that's for question number 11. Terusnya, soalan nombor 12. The following is given for a product of a company. Cost function and then demand function is a linear. So at 78, 30, 58, 50. So kita ada price and the quantity. So this is the quantity, kita represent this sebagai X. So this is the price, so the Y. So the price P of X lah, the price depend on the, so P of X. So kita ada X1, X2, this is Y1, Y2. So nak cari demand function dx, kita kena guna, it's a linear. So kita kena guna Y equal to mx plus c ataupun Y minus Y1 equal to m of x minus x1. Okay ya. So, nak cari demand function dulu. Soalan A, saya terus buat A lah ya. So, M dia nak cari gradient dulu. So, Y2 minus Y1. So, Y2 is 58 minus Y1 is 78.
and divide by x2 minus x1. So 50 minus 30. Okay. So kita dapat negatif 20 bahagi 20 jadi negatif 1. Kenapa saya punya ni? So M dah dapat. So nak cari dia punya equation. Y minus Y1. So saya ambil 78 sama dengan M negatif 1 darab dengan X minus X1 sama dengan 30. So Y sama dengan negatif X expand and then saya dapat negatif jadi positif 30 plus 78. So demand function kita boleh tulis D of X equal to siapa saya punya ni D of X saya buat tempat. Okay. Hopefully okay. D of X kat sini. D of X sama dengan negatif X plus 108. Okay ya, so dapat demand function. So sekarang ni nak dapatkan revenue function pula. Revenue function apa dia? Revenue Rx, it's the quantity darab dengan demand function ataupun price demand function. So kita ada X darab dengan demand function kita apa? Negatif X plus 108. Okay ya? So dapatlah revenue function sama dengan negatif X square plus 108 X. This is revenue function. And then level production in which profit is maximized. So kita kena cari profit function. Kena buatlah step macam tadi, 4 step tu. Okay. So untuk soalan C soalan C nak kena cari profit function dulu. By Rx. So revenue dah jumpa negatif X square minus plus 108X minus cost function. Cost function dia dah bagi kat atas tu sama dengan 20X tambah 0.1 X square tambah 500. Okay. So ni expand dia negatif ni. So kalau untuk X kuasa 2 kita ada kat sini negatif 1 tolak 0.1 jadi negatif 0.9. Betul tak? Tak nak lah, saya nak buka lah, takut salah. Bila buat salah tu yang tak suka tu. Okay. Negatif X square plus 108X minus 20X minus 0.1 X square and then minus 500. Okay, so saya dapat apa ni? Negatif 1 minus 0. Negatif, kan betul? Tak salah dah. 1.1 X square, betul tak? And then 108X minus 20 will be plus 88X. And then minus 500.
Betul tak? Saya takut salah ni. Tak cakap, tak ada dalam jawapan. So kita buat dulu. The next step is di bawah first step profit function. The second step is to find the pi prime x. So kita dapat negative 22x plus 88. So third step saya teruskan pi prime x equal to 0. Okay, so negative 22x plus 88 equal to 0. So 22x equal to 88. So x is equal to 44. Betul ke? Salah lah. 88 divided by 22 is 4. Kenapa 2.22? It should be 2.2, right? 2.2. Sorry lah ambil dia mawak ni. Penat. Dah penat, dah lapak macam tu lah. 2.2 lah. So, bahagi pun salah. So, 88 bahagi dengan 2.2 dapat 40. So, X kita 40. Okay, 40 kat sini. So, first step kita kena check pi double prime X kita dapat apa. So, differentiate dapat negative 2.2. Terus dapat jawapan tak ada X dah kat sini. So, it's less than 0. So, maximum apa? Profit exists. So, dia nak apa? Soalan C ni dia nak apa? Dia nak level of production in which maximum profit. So, production is the X lah. Dia bukan nak profit tu, dia nak level of production. So, kita boleh conclude bahawa production level is 40 units. Okay, so ini untuk soalan C. Last sekali. The maximum profit. Oh, sambungan lah ni. Maximum profit. Apa tu? Price per unit. Total revenue. Total cost when the profit maximize. So, sekarang kita tahu dah. Level production dia adalah X sama dengan 40. So, apakah maximum profit dia? Apakah harga dia? Apakah revenue dia? Apakah cost dia? Okay? So, kita cari semua ni. Soalan D. So, maximum profit. So, cari dia pi when X equal to 40. Kan kita dah cari kan nilai X kalau maximum profit tadi kan. So, pi kita sama dengan negative 1.1 of 40 square plus 88 of 40 and then minus 500. So, tekan calculator. 1.1 multiplied by 40 square plus 88 multiplied by 40 minus 500. So 4780. So profit dia RM4780. And then price. So price function ataupun demand function. Kalau price maksudnya kita boleh guna demand lah kat sini. Dalam ni dia represent sebagai demand. So demand dia demand untuk 40 unit. So demand dia is negative X negative 40 plus 108. So negative 40 plus 108 kita dapat 68. So 68 ringgit kita jual untuk setiap unit. Okay. Lepas tu soalan seterusnya revenue. So revenue bila kita dapat maximum profit ni adalah R of 40 lah. So revenue function kita apa?
negative x square plus 108x. Kan? Untuk soalan B kan? So, masukkan negative 40 square plus 108 of 40. So, tekan calculator. Negative 40 square plus 108 of 40 is equal to 2720. M betul ke ni? 108 of 40. 2720. And then dia punya cos dia. Cos of 40. Kita dapat apa? Cos function kita apa? 20 of 40 Ishlah 20 of 40 plus 0.1 of Ishlah 1 0.1 of 40 square plus 500. Okay, so tekan calculator. 20 multiplied by 40 plus 0.1 of 40 square plus 500. 1460. Tak betul ke pi ni? Profit saya saya buat salah atas ni kiraan saya. Betul. Thank you Ardini. Saya tekan ke salah ni. Kat mana saya? Oh, saya tak agak negatif depan dia. Itu negative 1.1 of 40 square plus 88 of 40 minus 500 kan. Baru dapat 1260. Apalah medium kamu ni? 1260. Sebab tu saya pelik. Kenapa revenue saya sikit lagi daripada profit? Sepatutnya profit ni datang daripada revenue tolak cost. So cuba check. Revenue kita tolak cost kita dapat tak profit? So 2720 tolak cost 1460 kita dapat 1260 which is exactly our profit. Memang macam itulah konsep dia. Revenue and cost kita tolakkan kita dapat profit. Hasil kita jual tu dengan kita punya cost kita tolakkan macam tolak modal lah kan. Boleh dapat kita punya profit. So settle lah untuk soalan nombor 12. Okay, one last question, number 13. Okay, kita tengok ada soalan yang pelik-pelik tak? Tak sempat nanti korang tengok ya. Kalau saya buat je terus ni. Ada extra kat bawah tu. Okay, company television every month with production cost, average cost. So average cost dibagi kat sini and revenue cost Rx. Find the cost function. Soalan minta cost function, demand function, profit function. So kalau cost function, apa kaitan dia? Cost dia C bar, so cost function dia akan jadi, kita darabkan je C bar dengan X. Demand function, kita ada revenue, kita bahagi dengan quantity nak dapatkan demand function dia ataupun price function. And profit function, so C is X multiplied by C bar X. Demand dx is equal to the revenue divided by X. Kenapa divided by X? Sebab revenue sama dengan demand multiplied by quantity X. And then profit function adalah pi X which is equal to revenue minus cost. Okay.
So, and then the next question, the number of television to be produced monthly to obtain maximum revenue. So, sekarang kita maximizekan revenue and state the maximum revenue. So, sekarang we are dealing with revenue only. Okay, revenue sahaja. Kita nak maximizekan revenue. So, gunakan revenue. So, kalau ikutkan soalan macam ni, revenue, you takkan salah. Sebab apa? Revenue tu memang dah diberi dalam exam, dalam soalan. So, you gunakan saja. Tapi kalau untuk soalan C, dia kata the profit and the selling price to obtain maximum profit. Harga dia. Maximum profit ni. So, untuk profit, kalau you salah tolak revenue dengan cost ni, you salah cari cost ke macam mana ke, you akan salah lah kalau profit salah. Last kali, the maximum profit if each television sold is taxed at RM50. Kat sini kita ada additional cost. Additional cost, so we have to subtract lah. Sebab apa? Cost dia bukan jadi kalau ikutkan cost kita akan jadi 3,000 tambah 500 X sahaja. Tapi disebabkan kita ada tax ni, setiap each television. So kita kena tolak lagi RM50 untuk setiap unit. Okay? So, cara dia senang je. The new profit is equal to the original profit kita tadi kita dapat apa? Kat sini kan kita cari kan, tapi kita tahu revenue 2000 X minus 10X square minus cost minus 300 minus 3000 minus 500 X. Ini yang original. So dia jadi negative 10x square 2000 minus 500 minus plus with 1500x minus 3000. So this is original pi x. Okay, so the new pi x, the new profit function, sebab dia kata maximum profit kan, the new profit function akan jadi the original profit function negative 10x square plus 1500x tolak 3000. Tolak 3000 and then you kena tolak tax ni which is 50x. Mirza ni baru masuk ke tu? Cuba buat tulis nama. Jangan lupa tulis nama. So the new pi x kita sini adalah negative 10x square plus 1450x minus 3000. Okay, so kita buat macam masa step kita tu. First step dah jumpa, second step kita kena pi prime x. So negative 20x plus 1450 and then third step negative 20x plus 1450 equal to 0. So 20x equal to 1450. So x sama dengan 1450 divided by 20 which is equal to 72.5. Logik ke ni? Ish. Saya ada salah kat mana-mana? $72. 1450, betul tak? Kan saya check balik. Saya pun dapat macam tu. Kira betul lah ya. Okay, so sebab kita tak boleh nak jual 72.5, kita akan jual 72 unit lah. Nak jual lebih tak boleh. So kita jual kurang 72 unit. Okay. And then for step, check.
phi double prime. Saya dapat negative 20 which is less than 0, so maximum exists. So dia kata maximum profit dia apa? So cari je phi of 72. So dapatlah jawapan. So that's all for this lecture, which you finished already ya. Okay, so siapa yang tadi saya suruh rehat ke apa ke, siapa yang ada rehat nanti just continue boleh tengok kat sini. Kalau tak ada apa, itu je lah. Okay, thank you class. See you guys next time. Next week face to face first 8 AM morning in the DKK2. Okay, bye. Thank you. Fighting, fighting. Bagi idea je. Mm-mm. Tawakal ke Allah. Okay. Saya nak end broadcast. Thank you.